Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ialah Siti Rosnita binti Sakarji, Pensyarah Kanan daripada Fakulti Pengurusan dan Perniagaan UITM Canggah Kelantan. Pada hari ini akan membentangkan satu kajian uh, bertajuk uh, Kesediaan dan Penerimaan para Pelajar Menghadapi Pembelajaran Atas Talian e Pembelajaran. Okey, terlebih dahulu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur International Conference on Social Sciences and Humanities, ECOSA 4 kerana memberi saya peluang dan ruang untuk turut menyertai uh, bagi sesi persidangan uh, ini. Baiklah, tanpa membuang masa, saya akan meneruskan dengan topik-topik uh, pada uh, sesi ini termasuk lah empat topik utama iaitu pertama ialah pengenalan, yang kedua tinjauan literatur, yang ketiga metodologi dan seterusnya ialah kesimpulan termasuk implikasi, limitasi dan kajian masa hadapan. Sebagai pengenalan pembelajaran dalam talian atau e-pembelajaran merupakan satu keperluan penting dalam pendidikan revolusi industri 4.0 untuk generasi masa kini apatah lagi seluruh negara sedang mengalami pandemik COVID-19 okey di mana penggunaan e-pembelajaran akan terus digunakan pada masa akan datang okey bila bercakap tentang e-pembelajaran kita bercakap tentang uh, perjumpaan secara bersemuka antara pelajar dan uh, para pendidik yang telah diganti dengan pelbagai uh, pelbagai pertemuan secara atas talian termasuklah uh, aplikasi persidangan video seperti Google Meet, Microsoft Teams, Zoom, Google Hangout, Skype, WhatsApp dan pelbagai lagi aplikasi yang sedia ada dan Uh, terus digunakan uh, dan telah dimula, mula digunakan dan diterokai khusus untuk menyokong pembelajaran norma baru ini. Okay, terdapat pelbagai kajian yang telah menyokong dan telah uh, mengkaji uh, tentang penggunaan e-pembelajaran termasuklah daripada Faizatul dan Nur melalui Guna Sekaran 2013 yang menyatakan kaedah pembelajaran uh, e-pembelajaran menggunakan video dan teknik animasi adalah lebih menarik minat para pelajar. Okay, disokong oleh Nurul dan Fariza yang menyatakan e-pembelajaran sememangnya lebih fleksibel kerana bahan di dalam sistem tersebut mudah diperolehi pada bila-bila masa tanpa mengira waktu dan sempadan. Ditambah oleh McCann, kefahaman dan daya ingatan para pelajar dapat ditingkatkan dengan penggunaan e-pembelajaran. Untuk kajian pada kali ini, terdapat empat objektif kajian. Okay, yang pertama ialah untuk mengenal pasti uh, tahap kesediaan para pelajar UiTM Cawangan Kelantan terhadap penggunaan e-pembelajaran. Kedua, mengenal pasti tujuan penggunaan e-pembelajaran. Ketiga, mengenal pasti faktor-faktor uh, penggunaan e-pembelajaran dalam kalangan pelajar. Akhir sekali ialah untuk mengenal pasti masalah yang dihadapi oleh para pelajar tersebut manakala uh, juga serta cadangan penambahbaikan pelaksanaan e-pembelajaran. Seterusnya topik kedua ialah tinjauan literatur. Secara umumnya terdapat pelbagai kajian yang telah dilakukan oleh para penyelidik terdahulu. Okey, uh, bermula daripada um, m um, 1990-an sehinggalah uh, kepada era 2020. Okay. Paula uh, pada tahun 2002 seumpamanya mendefinisikan e-pembelajaran sebagai penggunaan teknologi internet untuk menyampaikan maklumat yang dapat meningkatkan pengetahuan dan keterampilan pelajar seseorang. Okay. Ianya sering dengan kajian oleh Campbell et al. Kamarga uh, yang menekankan penggunaan internet adalah merupakan pembelajaran interaktif. Disokong oleh Rafiza dan Maryam eh, yang berpendapat uh, sistem pembelajaran tidak dibatasi oleh uh, empat dinding saja, kerana di dalam itu terdapat pelbagai uh, aktiviti yang berbentuk uh, kolaboratif antara pelajar dan juga pendidik. Di dalam tinjauan literatur terdapat tiga uh, topik utama yang uh, akan dikaji oleh uh, para penyelidik iaitu termasuklah tahap pengetahuan pelajar terhadap e-pembelajaran. Okay, pada tahun 2011, Hasifah mengatakan penggunaan teknologi dalam e-pembelajaran boleh menyumbang kepada persekitaran PMP yang sangat fleksibel dan penerimaan uh, e-pembelajaran mampu menukarkan modul tradisional, kos program dan bilik darjah dalam bentuk versi atas talian. Okay, bagi uh, manakala bagi Grace uh, Gesser dan Deck pada 2011 pelajar mengakui e pembelajaran menyokong pembelajaran aktif dan penggunaan bahan dalam talian adalah menarik. Dapatan yang hampir sama dibentangkan oleh uh, beberapa pegaji apabila pelajar sangat seronok um, uh, mengikuti pembelajaran atas talian. Okay, disokong oleh Nurul dan Fariza pada kajian um, mereka pada tahun 2016 telah memberikan kelebihan kepada para pelajar kerana memberi ruang dan peluang untuk meneroka bahan rujukan utama dan tambahan, mudah memahami sesuatu pembelajaran, dapat membuat ulang kaji sendiri dan berpengetahuan luas tentang sesuatu topik. Okey, manakala untuk tajuk seterusnya, tahap kesesuaian terhadap e-pembelajaran. Okey, Paulson pada 2003 dan disokong oleh Siraj dan Kumaran 2006 menyatakan bahawa pembelajaran e-pembelajaran adalah penggunaan peranti tanpa wayar membolehkan pembelajaran berlaku pada bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Persen uh, berpendapat bahawa e-pembelajaran merupakan pembelajaran interaktif iaitu kandungan pembelajaran boleh diperoleh secara dalam talian dan maklum balas disediakan secara spontan atas uh, aktiviti pembelajaran pelajar. Okay, jadi para pelajar terus mendapat maklum balas segera daripada aktiviti yang dilaksanakan manakala pada 2010 kajian uh, maafkan saya uh, 2017 Hazwani, Nur dan Nurziah serta Zahiyah dan Abdul pada 2010 bahawa teori pembelajar pembelajaran, e -pembelajaran mengemukakan prinsip bahawa pelajar dapat mengawal pembelajaran mereka dengan lebih baik secara kolaboratif, interaktif dan persendirian. Okey, kerana media elektronik menyediakan persekitaran pembelajaran berdasarkan prinsip just in time dengan kompetensi di mana sahaja bila-bila masa dan sesiapa sahaja. Uh, seterusnya tahap penerimaan pelajar terhadap e-pembelajaran. Zailan dan Azmi pada 2016 telah merumuskan bahawa tahap penerimaan dan aplikasi e-pembelajaran di IPT sebagai alat uh, pembelajaran ter, uh, berada pada tahap yang memuaskan. Okay, ini adalah berikutan pelaksanaan dan pembangunan MSC di Malaysia pada tahun 1996. Yang mewujudkan kemudahan rangkaian bagi penggunaan komputer uh, dan multimedia dengan lebih murah, mudah dan lebih pantas bagi uh, Tiselyus at uh, all 2011. Ke, uh, kemudahan gunaan dan kebergunaan modul memberi kesan positif dalam sikap pelajar terhadap pembelajaran atas talian. Disokong oleh kajian Farida dan Zain pada 2012 yang menunjukkan bahawa pelajar bersetuju bahawa galakan daripada para pensyarah meyakinkan mereka menggunakan e-pembelajaran dan ini menunjukkan peranan pensyarah sangat penting dalam meningkatkan keberkesanan penggunaan uh, e-pembelajaran. Pelajar dapat mengikuti bahan pengajaran okay, uh, secara kendiri dan menjematkan kos uh, apabila melaksanakan penilaian Uh, seperti tugasan kuis lain-lain di atas uh, talian ya. Seterusnya topik ketiga ialah metodologi. Uh, bagi reka bentuk kajian pada kali ini ialah berbentuk kuantitatif dan kualitatif iaitu mixed method deskriptif dengan kaedah tinjauan dan juga menggunakan satu instrumen kajian. Okay, bagi sampel kajian, kajian ini hanya terbatas kepada 800 orang pelajar UITM Cawangan Kelantan yang mengikuti program diploma dan ijazah dalam pelbagai program. Okay, dan kesemua para, para pelajar ini, respondent ini adalah para pelajar yang telah mengikuti sekurang-kurangnya satu kali penggunaan uh, mengikuti program menggunakan sistem uh, atas talian iaitu e-pembelajaran. Instrumen Kajian Okay, uh, satu soal selidik yang telah diubah suai dan dibina menggunakan uh, ataupun mengandungi empat bahagian utama. Bahagian A, latar belakang demografik pelajar. Bahagian B, tahap pengetahuan E, pembelajaran. Bahagian C, faktor penggunaan E, pembelajaran. Bahagian D, masalah yang dihadapi dan cadangan penambahbaikan pelaksanaan E, pembelajaran. Akhir sekali, topik empat ialah perbincangan dan kesimpulan dapat disimpulkan daripada kajian yang uh, dilaksanakan ini dan bahkan diteruskan lagi pada masa akan datang bahawa sistem uh, pembelajaran secara e-pembelajaran atas talian dilihat mempunyai potensi yang besar dalam dunia pendidikan di seluruh negara apatah lagi uh, selepas terjadinya pandemik Covid-19 okay, yang memperlihatkan uh, sistem e-pembelajaran telah digunakan secara amat meluas demi kelangsungan sistem pendidikan secara global pengintegrasian di antara pembelajaran bersemuka dan e-pembelajaran memberi para pelajar dan para pelajar dan para pendidik lebih pilihan dalam proses PNP. Walaupun begitu, latihan secara berterusan dan konsisten harus diberi kepada tenaga pengajar secara secukupnya agar memastikan pelaksanaan e-pembelajaran ini mencapai matlamatnya. Selain daripada itu, Terdapat pelbagai kelebihan sistem PNP atas talian okey uh, yang akan diperoleh oleh para pelajar dan sebenarnya pelajar akan uh, ketinggalan sekiranya mereka tidak menggunakan e-pembelajaran dan uh, para pelajar harus mempunyai kemahiran menggunakan e-pembelajaran bagi mendepani uh, perubahan arus kemodenan di masa akan datang sedikit implikasi kajian diharapkan uh, agar dapatan kajian ini akan memberi uh, implikasi yang baik kepada beberapa uh, pihak utama di dalam sistem pendidikan uh, secara global okey um, secara uh, khususnya bagi UiTM sendiri dan juga institusi pengajian lain uh, sama ada uh, pengajian tinggi awam dan juga swasta Okay, bagi pihak institusi dan tenaga pengajar uh, dapatan kajian ini diharapkan dapat uh, membantu memahami tahap penerimaan dan kesediaan para pelajar menghadapi sistem pendidikan atas talian, membantu mengapasi keberkesanan pelaksanaan e-pembelajaran dan membantu pihak pentadbiran universiti untuk meningkatkan keboleh upayaan capaian para pelajar terhadap sistem tersebut. Okay, selain itu, usaha yang berterusan perlu dilakukan bagi menggalakkan lagi pembangunan modul pembelajaran yang berasaskan e-pembelajaran seperti MOOC okay, dan, seterus, dan uh, berbagai lagi. Bagi para pelajar, dapatan kajian ini dapat membantu para pelajar menyedari kepentingan e-pembelajaran yang memerlukan penglibatan para pelajar dalam memastikan keberkesanan pelaksanaan e-pembelajaran yang memerlukan kerjasama daripada pelbagai pihak untuk terus bergiat aktif bagi memastikan uh, kebolehgunaan dan uh, kebaikan yang maksimum kepada para pelajar. Bagi penyelidik dan pegaji, uh, dari aspek pendidikan, uh, kajian ini dapat meningkatkan diri mereka dengan pengetahuan tentang perubahan baru dalam aspek pengajaran dan pengajaran yang seiring dengan perkembangan teknologi pendidikan terkini. Akhir sekali terdapat sebagai pengkaji dan sebagai penyelidik kami sedar terdapat uh, limitasi had uh, kajian dan dengan itu dengan itu kami juga mencadangkan beberapa cadangan uh, untuk kajian susulan memandangkan ini adalah conceptual paper maka dicadangkan kajian empirical harus dilakukan malah kami akan melakukan pada masa akan datang agar dapat terus mengembangkan pengaplikasian e pembelajaran dalam PMP. kajian akan datang harus uh, dicadangkan cuba membangunkan model dan Modul pembelajaran berasaskan e-pembelajaran serta mengkaji faktor lain seperti faktor jantina bar pelajar yang mungkin mempengaruhi kesediaan pelajar uh, terhadap penggunaan e-pembelajaran. Okay, uh, untuk uh, kajian seterusnya kami juga mencadangkan skop responden diperluaskan kepada cawangan uh, Uitm cawangan lain di sekitar di seluruh UR Malaysia serta IPTA dan IPTS yang lain. Okay, yang uh, yang kini juga turut menggunakan kaedah e pembelajaran agar data yang diperolehi lebih tepat dan menyeluruh. Akhir sekali cadangan kami ialah uh, responden kajian diperluaskan kepada para pentadbir IPTA, IPTS dan pembuat dasar polisi agar kajian dapat uh, kajian ini ataupun kajian pada masa akan datang berkaitan dengan e pembelajaran uh, boleh menjadi sumber rujukan untuk membuat keputusan penting di dalam penggubalan polisi yang lebih kompetitif bagi uh, Universiti IPTA dan IPTS tersebut. Okey, dengan itu uh, tamatlah uh, pembentangan saya pada hari ini. Uh, sekiranya terdapat sebarang persoalan uh, berkaitan dengan kajian ini, boleh menghubungi saya di email ataupun uh, melalui panggilan telefon uh, seperti yang tertera. Dengan itu sekali lagi saya mengucapkan uh, syabas dan terima kasih kepada pihak pengajut kosa kerana memberi uh, laluan dan ruang kepada kami untuk uh, terus uh, melaksanakan tugas dan uh, membentangkan hasil kajian kami. Okay, diharapkan uh, program seumpama ini akan terus dapat dilaksanakan lagi pada masa akan datang. Sekian terima kasih.